Malaysia memandang serius sebarang kegiatan berkaitan sindiket dadah, rasuah, jenayah terancang dan pengubahan wang haram. Justru tegas Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Malaysia komited memerangi dadah dengan kejayaan membuat rampasan bernilai 21.6 juta dolar Amerika dan melucut hak hartanah berkaitan sindiket dadah bernilai 4.1 juta dolar Amerika pada 2018. Tan Sri Muhyiddin berkata pada tahun sama, kerajaan turut mengupayakan komuniti dengan memberi pengetahuan dalam menangani isu dadah. Ia dilaksana melalui 97 latihan pencegahan berkaitan dadah, iaitu community battery, strategi pencegahan penyalahgunaan dadah combat DAPS ke atas 5,525 pemimpin masyarakat di kawasan berisiko tinggi. Kualiti rawatan dan rehabilitasi ke atas bekas penagih juga diperkukuh dengan ketika ini sebanyak 30 institut rawatan dan 37 fasiliti awam menyediakan rawatan pemulihan. Ia merangkumi mangsa penyalahgunaan dadah termasuk wanita, kanak-kanak dan individu yang sedang menjalani hukuman dalam penjara yang memerlukan rawatan. Tan Sri Muhyiddin berkata demikian ketika menyampaikan kenyataan negara pada sidang Suruhanjaya Dadah Narkotik kali ke-62 di Pusat Antarabangsa Vienna, Austria.